Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi untuk semua dan terima kasih kerana bersama saya Ahmad Fitri Yahya. Saya kini bersama dengan anda untuk kita berkongsi sesuatu yang bermakna, ia berkaitan dengan kita menyemarakkan Ramadan yang begitu bermakna dan juga menerbitkan cahaya ilmu melalui bahasa. Setengah orang melihat bahasa sebagai hanya sekadar bahasa tetapi tidak melihat bagaimana peri pentingnya bahasa itu dalam usaha untuk memperkasakan pahala, ilmu dan kebaikan. Indah bahasa, indah pekerti bersama saya Ahmad Fitri Yahya. Dan selamat Ramadan untuk semua. Kita berjuang di 10 yang terakhir pada hari ini demi kita mendapat malam 1000 kurnia, malam Lailatul Qadar. Baik, cabaran berbahasa saya lihat amat penting kini kerana dalam kita mahrumi pelbagai ujian kehidupan ini, kita melihat bahawa kadang-kadang aspek bahasa ini dipandang enteng. Sedangkan saya sering ingatkan kepada sahabat-sahabat saya, diri saya sendiri, kalau kita menyebut tentang Ramadan, pastinya sahabat kepada Ramadan ialah syurga. Dan dalam banyak kisah Al-Quran, dalam banyak firman, dalam banyak hadis yang kita kongsikan, tidak mungkin ahli syurga mempunyai bahasa yang jelek, bahasa maki hamun. Ini cuma bayangan kita saja ya. Ini bukanlah daripada mana-mana gambaran hadis. Tapi cuba kita bayangkan kalau kita nanti berterbangan di syurga, apakah bentuk bahasa yang kita gunakan? Takkanlah kita berada di syurga, tiba-tiba kita jumpa kawan lama kita yang tak jumpa di muka bumi, tiba-tiba kita berselisih dengan sayap kita di halaman syurga, tiba-tiba kita selisih. Takkanlah bahasa kita, hidup lagi engkau yang akan dah mati. Tak mungkin begitu. Sebaliknya ahli syurga miliki segenap sesuatu yang amat indah dan bercahaya. Jadi jadikan bahasa yang baik itu sebagai tradisi, sebagai darah daging, sebagai benda penting yang menggerakkan pemikiran, yang menggerakkan hati nurani, yang menggerakkan basirah agar hadir busyra ataupun kabar gembira untuk kita di hari muka nanti. Baik, setiap orang adalah ras bahasa sendiri. Mungkin dengan ibu bapa bahasanya begitu, dengan kawan-kawan bahasanya begitu, tapi janganlah sampai ke tahap yang rendah, ke tahap yang hina. Kita gunakan bahasa-bahasa yang menakutkan, kita gunakan bahasa yang menyakitkan, kita gunakan bahasa yang malu kita nak sebut, kita maki hamunkan kawan, itu tidak biasa. Macam kita jumpa kawan, kita sebut, contohnya lah saya pernah dengar orang bersembang, kau ni puasa tapi muka kau macam tak puasa sial. Dia minta maaf ya. Ibu bapa kena ambil perhatian ni sebab ada ibu bapa yang tak engage ataupun tidak menyelami bahasa terkini anak-anak. Di hujung perkataan tu kadang-kadang muncul perkataan lain. Kalau kita kata macam penat gila tu macam biasa kan, tapi ada yang kata penat sial, penat bodoh. Membayangkan ibu bapa sekalian, kalau ada yang bergerak ibu bapa, mereka meletakkan ada lagi imbuhan dan ada lagi kata seruan untuk mengiyakan sesuatu. Kalau kita penatnya amat tapi mereka ada lagi imbuhan, itu yang bahaya ya. Kalau ada ibu bapa yang nak komen, dipersilakan supaya kita dapat berkongsi juga ilmu. Jadi apa yang kita fikir, apa yang kita dalami dari segi intelektual kita, keimanan, pemikiran, membentuk arah kehidupan kita. Ya. Baik, jadi sama ada kita ni dah biasa bahasa yang bercorak makian, bahasa yang bercorak carutan, yang bercorak apa lagi? Jadi kalau bahasa harian tak bolehlah kita jumpa kawan kita gunakan bahasa puisi ya. Tetapi yang kita ingin tekankan di sini ialah bahasa baik. Kita ada peluang, ada ruang untuk gunakan bahasa yang baik. Kenapa memilih makian, maki hamun dan yang pelik-pelik sebagai cara kita bersembang? Sebagai contohlah kita beri satu perkataan yang maksudnya sama. Contohnya kalau saya sebut mati ataupun maut, terkorban. Dalam kisah Nabi kita sebut sebagai wafat. Kalau anda tengok jejak Rasul ya, kita gunakan tentang istilah wafat, kewafatan Nabi Nuh AS yang saya kongsi dalam jejak Rasul yang melambangkan kemuliaan. Walaupun di seberang di Indonesia juga digunakan sebagai wafat. Kalau orang raja kita gunakan mangkat. Yang merujuk benda yang sama, meninggal dunia, mati. Tetapi ada adab, ada budi, ada pekerti dalam kita mengangkat situasi. Dan takkanlah kita nak gunakan istilah yang tak baik. Istilah seperti, maaf ya, istilah seperti mampus, istilah seperti gojol,
Jadi cara kita pilih perkataan juga melambangkan siapa diri kita dalam membawa peribadi dan akal fikiran. Jadi seorang tidak begitu mementingkan tentang perjalanan bahasa ini, kerana dalam konteks rumpun Melayu, malah ada profesi menyebutkan bahawa orang Melayu ini dia bukan etno agama. Sebab Usmawa ada menyebut bahawa orang Melayu ni kalau marah tak nampak telinga, musuh dicari ke lubang cacing, tak dapat tanduk telinga dijinjing, maruah dan agama dihina, jangan hebat amuknya tak kena lawan. Jadi berjuang hanya untuk agama. Jarang kita tengok orang Melayu ni pegang spanduk berhimpun untuk perjuangkan bahasa. Sebab dikatakan bahawa ada etnik tertentu yang memang tak kuat sangat bab agama, tapi mereka lebih pada bahasa. Tapi dalam orang kita ni, orang Melayu terkenal dengan memperjuangkan agama. Jadi sedangkan kita juga nak menaikkan martabat bahasa, sebab bahasa ni melambangkan akal budaya kita. Sebab itu Usman Awang ada menyebut dalam puisinya Melayu, Melayu itu orang yang bijaksana, nakalnya bersulam jenaka, budi bahasanya tidak terkira, jika penipu pun masih bersopan, bila mengampu bijak berastana. Jadi melambangkan betapa dengan ada bahasa ni kita mampu menjadi seorang yang baik dan budiman. Baik, kalau ada sebarang soalan boleh kita nanti bersembang ataupun buah fikiran di ruangan komen di Dewan Bahasa dan Pustaka. Terima kasih untuk anda yang sertai kami pagi ini. Moga-moga Allah angkat ini sebagai satu medan ilmu untuk kita berjuang. Okey, dalam untuk kita memandaikan anak bangsa dengan bahasa ni, tak cukup kalau dengan hanya ambil subjek bahasa Melayu juga, tetapi perlu juga hadiri kuliah yang lain, didikan ibu bapa. Malam-malam kalau ada ibu bapa yang panggil anaknya dengan panggilan yang tak baik, ya, sebab itu menjadi doa. Okey, dan saya suka untuk, saya pada Usman Awang, saya juga merujuk kepada karya Jalaluddin Rumi ataupun disebut sebagai Maulana ataupun Mevlana di Turki, yang menyebut bahawa dalam bab kita mengangkasakan indah bahasa ini, perlu juga jadi seperti matahari. Sebab matahari ni, dia tak pilih pun siapa untuk disinari. Dia sebarkan cahaya itu untuk seisi alam. Itu melambangkan pekerti yang baik. Sebab matahari ni dia bersinar dan sinarannya tak pilih-pilih. Tak ada pun matahari kita, hari ni aku tak nak bersinar di negeri ataupun di negara ini. Sebab sinarannya diaturkan ilahi sampai ke segenap maya. Dan jadilah seperti air, sebab air di sungai ini sentiasa mengalir, sentiasa membasahi, sentiasa membanjiri daerah di arah yang gersang agar tumbuh nanti pohon yang rindang dan sawah yang menghasilkan padi dan tanaman. Okey, dalam untuk kita mengindahkan pekerti, jadilah juga seperti orang mati. Sebab apa? Orang mati ni dia mengunci segala keaiban. Dah mati, hanya diam, jadi dia tak mencarangkan keburukan. Jadi kalau bahasa ni kena jadi macam orang mati juga, sebab kita mengunci perkataan yang buruk, tahan sesuai kita dengan konteks kita berpuasa, supaya yang menerima bahasa kita itu bernilai nasihat. Kadang-kadang kita ni bersembang biasa, kita cuma menegur kawan. Sebab saya tertarik dengan pengalaman saya di Turki buat rakaman. Kalau anda tak percaya, petang ini jam 5:30, esok 5:30 ada program Sahabat Backpackers. Kalau macam kita di bumi Melayu ni, kalau kita nampak orang makan, kita akan tegur, makan ke? Makan. Macam kalau di Turki, mereka ada doa mereka sendiri. Macam Afid Olsun, kalau tengok orang bekerja, Kol Gelsin, lebih kurang macam itulah bunyinya. Tak mungkin saya tak fasih Turki. Kita menegur, memberikan doa kepada orang yang kita jumpa. Dalam ketika di jalan, nampak orang buat kerja, kita memberikan doa-doa yang indah. Jadi kadang-kadang untuk mengindahkan pekerti ini memerlukan kebijaksanaan dan budaya yang tinggi. Kita tak mahu dilabel sebagai budaya yang rendah. Okey. Dalam bab indah pekerti ini juga jadi seperti air laut. Ada pasang, ada surut, ada ombaknya, ada buih. Dan tanya Rumi, buih yang melayang, siapa yang mengangkatnya? Okay. Dan buih yang berserak di pasiran, siapa yang menerbangkannya? Jadi pastilah ada benda yang gaib, kita tak nampak, yang ini ilahi. Tetapi kitalah sebagai pemudah cara untuk menyampaikan gerakan-gerakan itu. Kalau gerakan bahasa, ada orang yang berjuang untuk sampaikan bahasa berkenaan.
Okey, kalau ada komen, terima kasih kepada Khair Hisham, seorang anak muda yang mempelajari akaun di bumi United Kingdom, kini pulang ke Malaysia akibat COVID-19 dan amat cintakan bahasa orang muda. Yang saya lihat ada setiap program pantun ada wajahnya adik Khair Hisham. Terima kasih kerana bersama saya dalam waktu yang singkat ini untuk berkongsi berkaitan dengan indah bahasa, indah pekerti. Sebab ia kaitan yang amat rapat. Sebab kalau tak ada pekerti yang baik, tak mungkin menghasilkan bahasa yang baik. Dia macam ada perkataan yang sangat jitu antara itu. Baik, tadi saya ada sebutkan jadikan syurga sebagai inspirasi, kerana di syurgalah orang berbahasa dengan begitu baik, dengan begitu bersopan. Dan kalau kita lihat kepada percakapan ulama-ulama bahasa pun yang indah-indah, yang kaya dengan pujian, yang kaya dengan bahasa-bahasa yang membawa kepada rasa tenang. Dalam bahasa Inggeris disebut sebagai, minta maaf, yang cooling, calming and inviting. Maksudnya kita dengar pun rasa mendamaikan. Kalau orang tu tegur kita, sebab tu ada pantun, ada syair, ada gurindam supaya kita jadikan ia sebagai wahana. Kita bercakap tentang pantun ya. Pantun pun pantun-pantun yang mencerminkan budi bahasa. Kalau orang dengar pun, kerana pantun tu biasa je. Contohnya macam hujan rintik-rintik, tumbuh bunga lalang. Budi bahasa sangat cantik. Orang memandang terasa sayang. Itu dia. Jadi penting untuk kita membudayakan bahasa yang baik ini. Sebab kalau macam di Thailand kan, kalau kita berjumpa, mereka akan sebut sawadikap, perempuan yang sawadikap. Ada lengkuk badan, ada kelembutan bahasa. Jadi takkanlah kita ni orang Melayu yang ada iman, yang ada kefahaman agama, memilih untuk melontarkan bahasa yang kesat dalam melontarkan hujah. Sebabnya kadang-kadang kita ni ada pilihan untuk mencernahkan bahasa yang baik, tapi kita memilih jalan yang keruh. Kita ada jambatan yang menghijau untuk sampai ke puncak mega, tetapi kita memilih jambatan yang berjelaga demi kerana sebuah amarah. Jadi orang marah ni dia gagal untuk mengawal emosi dan terpancar tu semua bahasa-bahasa yang bersumberkan kepada nafsu-nafsi semata-mata. Baik, kalau ada sebarang persoalan kita boleh komen di situ. Jadi membantu saya Fadli, kita bincang kalau kita nak melihat komen ataupun kita nak scroll. Okay, ada di bawahnya tu, okay. Banyak memberikan ucapan Hari Guru. Okay. Tadi baru saya post tentang guru. Okay, pada Mufir soalannya, apakah pendapat Fitri tentang puitis dalam berbahasa bagi masyarakat kita? Tadi setelah saya kongsikan tadi, perlukan budaya dan juga perlukan kepada mendekati kelompok yang baik. Malah merempit pun boleh kita puitiskan kalau ada caranya. Sebab mereka ni dah biasa dengan bahasa masing-masing. Jadi kita kenalah bawa mereka ke satu program yang tak terlalu formal, dapat kita budayakan. Apa pendapat saudara, kata Syami Islam, bagaimana untuk mengangkat bahasa dalam keadaan sekarang ini? Ramai yang memakai bahasa-bahasa WeChat. Maksudnya orang bahasa kena terjun ke WeChat. Sebab di situ ada kelompoknya, mereka akan datang kepada kita. Jadi kita kena pergi sana, kena jadi wirawan di laman WeChat. Kita perbetulkan, ramai kita bersahabat dengan mereka dan kita indahkan mereka. Itu saranan saya. Okey, lebih kurang berbaki 7 minit lagi. Muzaffar Shah Rajmal, untuk mengangkat pekerti berbahasa tidak semestinya santun cakap ataupun kata, tapi juga pekerti berbahasa termasuk diam ataupun tanpa komen. Kadang-kadang kita ni terlalu nak menegakkan kita punya perjuangan. Kita gunakan bahasa yang baik, orang tak akan perasan ya. Sebab mereka dah terbiasa tengah orang mengamuk di dalam maya tu, mereka nak bahasa-bahasa yang menakutkan lah, na'udzubillah min zalik. Tapi kita, kalau kita bagi benda-benda yang baik pun macam curahkan air di daun keladi, lebih baik kita diam seketika, kita datang seperti air yang menenangkan pada masa yang sesuai. Kadang-kadang isunya tentang the right time, ataupun kata bahasa Inggerisnya the right time, the right thing, the right issue, the right people.
itulah dia, masa yang sesuai dan tepat untuk kita berdakwah. Sebab kita ni bahasa, walaupun bahasa, tapi dikira sebagai dakwah sebab kita memperbaiki keadaan masyarakat, ya. Saya tak boleh sebut bahasa-bahasa apa yang menjadi pilihan. Kalau orang maki apa bahasa yang keluarkan, tapi itulah cabaran kita. Bahasa indah dalam menyindir pendapat Fitri memang wujud sebenarnya. Sebab tu Usman Awam menyebut menikam dengan pantun, menyanggah dengan senyum, marahnya dengan diam, meninggi bukan melonjak, merendah bukan menyembah. Kadang-kadang kita kena cari bahasa yang sesuai. Sebab tu ada orang sebut yang hidung tak mancung, pipi tersorong-sorong. Jadi orang dengar pun terasa sakit. Berbanding kita sebut, apalah engkau ni, hidung macam binatang. Kadang-kadang sakit kan. Tapi kita memilih ada bahasa yang sesuai. Iqbal Amin, terima kasih. Mas Riah Misni, ucapan yang tahniah untuk, minta maaf, tahniah untuk DBP. Okey. Kita harapkan lebih ramai yang sertai kita, dan juga kita harap DBP dapat lahirkan pendekar yang terlatih untuk tadi beraksi di laman yang tak sepatutnya. Ada buku yang menyebut bahawa puitis di zaman yang tak puitik ataupun yang tak puitis. Puisi di era yang tidak puitis. Maksudnya kita kena berjuang terjun di situ. Ambil contoh pendakwah. Pendakwah pergi kepada Mak Rempit, pendakwah pergi kepada pelacur. Maksudnya kita jangan tunggu mereka sampai kepada kita pergi kepada mereka untuk memperbaiki keadaan. Moga-moga pejuang bahasa juga bernilai dakwah yang tinggi dalam memperbaiki keadaan masyarakat. Sebab saya sedih kerana ada orang yang bersembang dalam satu ayat saja, ada macam-macam intipati yang negatif yang saya sebutkan tadi, ya. Dalam satu ayat tu ada, minta maaf ya kalau saya tak sebut anda tak faham. Dalam satu ayat tu ada sialnya, ada bodoh, ada babi, ada dajal, ada malah nak sebutlah yang lain-lain tu. Bayangkan kalau orang sembang satu ayat cukup rencah, bahasa yang lucah, bahasa yang menakutkan, apa jadi kepada generasi yang akan datang. Tiba masa kita untuk ada kekuatan, kita anggap inilah sebagai perjuangan. Moga-moga mereka yang berjuang di jalan ilmu bahasa ini dikira sebagai berjihad oleh Allah Ta'ala. Sebab kita cuba untuk mengindahkan masyarakat dengan bahasa yang terpuji dan mulia. Sebab kita sebut tentang barisan hadapan kan, dalam COVID-19 ni, maka kita yang bergurau ni juga barisan hadapan yang berjuang untuk berbahasa dengan baik. Apatah lagi bulan Ramadan. Jadi bulan Ramadan sebagai media maki hamun, sebaliknya media untuk kita menambahkan pahala. Okey. Okey. Terima kasih kepada Encik Fadli Khamis yang sertai kita di luar bahasa. Sebab kadang-kadang Pak kata Cik Padrul Hisham tu, keindahan bahasa lambang kepribadian, ya. Ketika marah maka menjelmalah siapa diri kita yang sebenar. Ketika di jalan raya, ya Allah maki hamunya bukan jalan-jalan. Jadi antara kekuatan manusia adalah kekuatan untuk berdiam dan berhujah dengan baik. Sebab kadang-kadang cabaran yang paling getir sekali untuk berhujah dengan orang yang sedang marah, yang melemparkan amarah dan kebencian. Baik, endah bahasa, maksudnya tiba masa untuk kita endah, terutama anak muda yang di harapan bangsa, kepada, kalau ada orang tua yang tak dapat diselamatkan lagi, kita doakan mendapat hidayah di hujung usia. Sebab kita bimbang anak muda dah baik akhlaknya, dah baik bahasanya, orang dewasa pula yang menabur benih kebencian. Dan kita tak sukalah kalau nanti ada orang tua yang maki anak muda ataupun pelajar-pelajar dengan panggilan seperti lahanat dan sebagainya. Terdengar pun rasa sakit, ya. Kita harus ada penapis dalam diri kita. Kita tidak suka kepada istilah yang itu. Jadi maksudnya kalau kita niat yang baik untuk menjauhi bahasa negatif, moga-moga itulah yang akan menjadi sinaran untuk kita semua. Okey, dalam masa yang sesingkat ini, sebab kata Jalaluddin Rumi dalam hidup yang singkat tarikan nafas ini, jangan tanam apa-apa kecuali cinta. Termasuklah kita berjuang cinta pada bahasa, pada pekerti. Sebab bahasa ni bagaikan
catalyst, pembangkit, baja, bagaikan penawar yang merenjiskan sesuatu untuk menyuburkan tanaman, dan tanaman kita ialah bunga mawar. Di sebalik bunga mawar yang berkuntum itu, wangiannya ialah 1000 cinta dan kedamaian. Dan saya kira lebih kurang 5 minit lagi kita akan bersama. Terima kasih untuk anda yang baik budi mengirimkan soalan-soalan yang permai, yang membahagiakan. Okay, minta maaf. Kadang-kadang kita tak payah putih sangat sebenarnya, tetapi bahasa yang tepat. Daripada Mas Riah Misni, tanya kepada penceramah Cik Fitri, ikon bahasa, saya sebelum lagi ikut sampai tahap ikon bahasa, tapi saya ni pencinta. Siapa pun bebas untuk jadi pencinta. Jadi kita kalau kita sembang tak ada bahasa gramatis kan, tapi bahasa kita tu mendamaikan. Pada Encik Aini, Puan Aini Ahmad, Assalamualaikum Fitri, Waalaikumsalam. Bermaksud kita ni mendamaikan, bahasa yang baik. Kalau kita tegur orang pun, sihat ya, moga-moga Allah berkahi, moga-moga bertambah cinta. Kita budayakan sesuatu yang baik. Takkanlah kita sambil-sambil kita masak ke, sambil-sambil kita berbual amal sosial ke, cuba cari perkataan yang mengindahkan. Sebab saya yakin ketika saya berjuang tulis puisi di zaman PKP ni, musim PKP ni, ramai saya lihat yang sebelum ni maki hamun tiba-tiba ambil petikan ayat kita tu untuk jadikan sebagai status beliau di WhatsApp ke, di Facebook ke. Bermaksud orang yang kasar ni sama seperti batu-batu yang keras, dapat dilembutkan dengan bahasa yang baik sekalipun memakan ratusan tahun, seperti pada proses lulu Hawa. Batu yang keras, tetapi bila hujan menipis tanpa henti puluhan tahun, ratusan tahun, ia akan merekah, terjadi lulu Hawa, akan hancur batu yang berkenaan. Jadi saya doakan berkat waktu duha, kecantikan, keindahan, kekuatan, keagungan yang diberikan oleh Allah. Semoga orang yang keras hatinya, hitam hatinya, tertutup hatinya untuk bahasa yang baik ini terbuka dan dapat melazimi. Sebab yang paling kita bimbangkan ialah ketika kita mati nanti, ataupun kita koma ke, tak sedar, tiba-tiba yang terpacu tu apa yang menjadi tradisi kita. Kita bayangkan kita koma, anak isteri semua ada di sisi, tapi kita maki hamun, cakap lucah disebabkan tanpa sedar terkeluar apa yang telah kita didik, yang kita jadikan tradisi dalam jiwa kita. Bayangkan kita ni seorang yang baik, kalau kita ni nanti koma ke, separuh mati ke, walaupun kita ni terbaring tapi terkeluar perkataan yang indah, zikir, munajat, keluar pantun, tak apa, pantun-pantun yang baik, sebab kita dah terbiasa, dah tanam, dah set, dah terkunci dalam jiwa ni sebuah taman yang indah. Tak mungkinlah kita kata aku ni mulut jahat hatinya baik. Jangan percaya, sebab Rasulullah sendiri menyatakan bahawa hati itu serenjang dengan apa yang kita bicarakan. Jadi moga-moga perkongsian singkat saya ini dapat menjadi muhasabah untuk diri saya juga dan untuk orang lain, supaya dapat menjadikan kita insan yang bermanfaat melalui medium bahasa. Hari ini kepada yang ikuti saya ni, bukanlah jumlah pengikut menjadi ukuran, tetapi kalaulah yang menonton saya ni ada 50 orang, 50 orang ini tulis status yang baik-baik di WhatsApp ke, Facebook ke, Instagram ke, orang baca, moga-moga itu menjadi doa untuk kita semua, asbab kepada pendapat rezeki yang melimpah, sebab kita menyebarkan kebaikan dan kemuliaan. Hari ini kita mungkin tulis benda yang baik, contohnya kita sebut pisang emas di bawah belayar, masak sepiji di atas peti, hutang emas boleh dibayar, hutang budi di bawah mati. Mungkin dengan baca pantun tu orang ingat, aku ada hutang lah. Ataupun orang kata, hari ini nak sedekah pisang lah. Masjid kan terkunci sekarang ni, tapi orang nak sedekah disebabkan dia teringat pisang emas tu. Pisang emas ni simbolik kepada benda yang masak berperingkat-peringkat. Jadi kita buat baik pun, hari ini aku nak bagi RM1, esok makin bagi RM5. Pisang emas lambang kemewahan sebab dia manis walaupun harganya murah, tapi nikmatnya berkekalan. Pisang emas itu lambang kepada pemberian yang unik kerana melambangkan sesuatu yang berharga. Jadi hanya dengan pantun yang biasa kita dengar, tetapi Allah gunakan kesegaran baru kepada takrifan pisang emas itu hanya kerana pantun yang kita sebarkan. Indah bukan? Saya kira itu sahaja perkongsian saya untuk pagi ini selama 20 minit di DBP.
dan saya harapkan ia menjadi saham kita bersama. Kepada yang tak sempat saya bacakan komen, okey, minta maaf sebab kita tak mahu nanti kita hilang hormat, okey, orang hilang hormat kepada kita. Okay. Walaupun kita berjuang di laman bahasa yang saya sebut berulang kali, moga Allah iktiraf sebagai perjuangan yang baik untuk mengangkat kemuliaan masyarakat. Bayangkan di zaman jahiliah orang mati hamun, kita anggaplah di sini zaman semi jahiliah, kita berjuang untuk perbaiki keadaan masyarakat dengan menjadikan kita ni pendekar bahasa yang baik. Akal budaya untuk direnung, akal budaya untuk direnung, moga berpadu sebagai ilmu, panjikan ia laksana payung, dirgahayu teguh Pak Tugu. Sekian perkongsian saya di DBP dalam Indah Bahasa Indah Pegerti. Semoga memberi manfaat untuk anda semua dan kita diiktiraf sebagai orang yang berjuang di jalan yang indah. Sehingga berjumpa lagi. Salam hormat. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.